Bekas Ketua Hakim Negara Muhammad Rauf Sharif dilantik sebagai pengerusi Suruhanjaya Siasatan Diraja bagi menyiasat isu-isu pengurusan dan operasi Lembaga Tabung Haji bermula 2014 hingga 2020. Selain Rauf, lima lagi ahli yang dilantik ialah bekas Ketua Setiausaha Negara Samsudin Osman, pengasas RHB Group Abdul Rashid Hussein dan Muhammad Munir Abdul Majid yang juga bekas pengerusi Bank Muamalat Malaysia Berhad. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wan Junaidi Tuanku Jaafar berkata ahli lain ialah Asmadi Muhammad Naim, Naib Chancellor Universiti Islam Antarabangsa Sultan Abdul Halim Muazzam Shah dan Timbalan Presiden Dewan Perniagaan Melayu Malaysia Nur Syahrin Hamidun. Menurut Wan Junaidi lagi, mereka dilantik telah dipastikan bebas dan tidak mempunyai hubungan secara langsung dengan TH. Suruhanjaya ini diberi tempoh 6 bulan bagi melaksanakan siasatan dan menyediakan laporan untuk dipersembahkan kepada Yang di-Pertuan Agong.